yes. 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 Oh. Oh. So. Yes. Yes. Oh. Hai, assalamualaikum dan selamat pagi. Betul misal lo. Ya, betul misal lo. Okey, jadi hari ni saya nak turun di tempat biasalah. Jadi sebab lama dah tak turun, jadi sekarang ni nak cari strike lah. Gigil lah ni. Okey, memandangkan sungai yang sungai utama tak boleh nak mancing lagi. Sungai di Lancang ni ada satu sungai, Sungai Semantan ni. Tak boleh nak main lagi sebab kesan daripada banjir tu ada lagi. Keruh, airnya busuk dan sebagainya. Tak boleh nak main lagi. Jadi saya cari sungai-sungai kecil lah. Ni pun port biasa juga. Saya tak boleh nak main tempat lain. Maksud saya kat dalam-dalam tu tak boleh nak masuk. Sebab apa? Semak. Semak saya takut sikit lah. Dolor ke apa kan. Bahaya, tak lagi seorang. Kena pergi ramai-ramai boleh. Jadi saya main kat satu port ni lah. Ini kalau ada, adalah rezeki. Kalau tak ada, tak adalah. Okay, stay tune. Lepas ni kalau ada fish on, kita on kamera. Okay, dan jangan lupa tonton penuh sampai habis. Like, subscribe dan share. Okay, bye. Jom kita turun bawah. Bye. Okay, kita dah sampai ke spot. Jadi macam biasalah, first cast of the day. First cast of the day hari ni. First fish of the day. Fish.
sangat tu airnya. Sorry guys, miss. Miss of the day. Oh, kamu. Miss, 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 miss. Aduh. Kali miss dah. Aduh. Kecil-kecil suara pun. Asyik miss je bro. Cuma tadi dua kali miss off camera. Ni tak tahulah ni. Ada ikan banyak tapi yang kasar-kasar ni tak tahu mana pergi. Ni main patuk-patuk je. Ui, ada frenzy bang. Tapi dia culah. Culah nak makan gewang. Turun sana tu malas kan. Sebab apa sakit lutut. Sakit lutut bang oi. No. Aduh. Tak nak hak liu. Ni frenzy halus ni. Frenzy halus. Dia ni
terus datang. Yes. Come. Bismillah. Bismillah. Oh, hala. Alhamdulillah. Oh, dapat. Hala. Apa kata gram ni, eh? Tak ada penimbang nak timbang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada suara. Oh. Try juga last pun. Nah, suara pakai SP. SP bang. Oh, alhamdulillah apa. Setelah banyak kali bertukar-tukar gewang, dalam SP juga dia ambil. Ya, bang. SP bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkat kesabaran. Berkat kesabaran bang, eh. Ha. Alhamdulillah. Okey. Tiga malu. A few moments later. Okey. Alhamdulillah. Fish on, fish on. Yes. Fish on. Bersambut abang kecil. Alhamdulillah. Ada strike hari ni hari. Ha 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 ha. Alhamdulillah. Kenapa pula aku jadi macam ni? Tengah terbalik ke orang aku. Oh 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 oh. Relak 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 relak. Saya pakai Sensus Fire Tiger. Sensus Fire Tiger. Alhamdulillah. Ada strike. Ah. Rogo kecil tapi sebarau namanya. Okey. Okey. Ha tu. Nanti. Okey, kita gambar dulu. Alhamdulillah. Das. Okey, alhamdulillah. Ha ni sebi ni. Sebi kecil. Kita release dulu sebab apa dia kecil. Okey, bye. Panggil besar-besar. Alhamdulillah. Okey. Kita cari lagi. Oh, air ni sedang-sedang okey lah. Sedang-sedang okey. Okey. Alright. Jom. Das. Okey, kita dah dekat surau sekarang ni. Saya ambil ewang tu lah, sangkut. Sekejap lagi ambil. Try boleh. 2-30 minit. Tengok macam mana. Ada tak dia nak makan? Try, try, try. Don't give up. Thank you.
Jadi kita jumpa di lain masa lah. Kita jumpa di lain masa. Frezi banyak, cuma tak tahulah. Dia culas sikit lah, culas. Kena tunggu lama sikit. Tapi tak apalah, saya pun ada kerja lain nak buat. Nanti petang-petang kan, kalau ada masa, saya datang balik. Okay. Kita sambung di next video, okay? Okay, bye.